dan Sungai Klang dan Sungai Rasau. Yang tiganya untuk makluman semua bahawa projek kolam takungan dua fungsi bagi tebatan banjir dan sumber bekalan air mentah Sungai Klang, Sungai Rasau akan dilaksanakan di bawah peruntukan off budget. Satu peruntukan khas yang telah pun diumum oleh Yang Berhormat Perdana Menteri di mana Kerajaan Persekutuan dengan merangkumi dua skop utama. Yang pertama, kolam takungan dua fungsi Sungai Rasau untuk tebatan banjir dan sumber bekalan air mentah. Bagi menyokong skim bekalan air Rasau dan bagi membekalkan air sebanyak 1,400 juta liter sehari untuk kegunaan kawasan Petaling dan kawasan Klang. Skim bekalan air Rasau akan membekalkan air kepada 467,000 akaun pengguna dan memenuhi permintaan sebahagian besar industri utama yang beroperasi dalam daerah Klang serta hub-hub industri lain di Klang, Northport dan Westport. Dan projek ini juga melibatkan Port Klang Free Zone, Trade Zone dan kawasan Pulau Indah Industry Area. Dan ini akan melibatkan peningkatan reserve margin bekal air seluruh negeri bagi negeri Selangor sebanyak melebihi 15% reserve margin. Dan kolam takungan ini juga berfungsi untuk tebatan banjir ketika musim tengkujuh. Sebagai kolam dui fungsi, projek ini mampu memberi nilai tambah kepada pembangunan infrastruktur air dan berdaya tahan resilient terhadap impak perubahan iklim susulan kejadian banjir buruk yang melanda Shah Alam, terutama Seksyen 13, 17, Seksyen 20, Seksyen 23, Seksyen 24 dan Seksyen 28 pada Disember 2021. Kolam ini mampu mengekstrak sebanyak 26 juta kubik meter air daripada Sungai Klang ketika mana aliran puncak ataupun peak flow yang membawa kesan penurunan dianggarkan sehingga 500 milimeter air paras air di bahagian hilir sungai. Yang kedua, rancangan tebatan banjir Sungai Klang yang melibatkan skop-skop tebatan banjir, pembinaan dinding penahan banjir ataupun flood wall sebanyak 10 km, penstabilan tebing sungai sepanjang 15 km, penaikan taraf 4 buah pintu air berserta dengan pam, pembinaan 7 buah pintu air berserta pam dan pembinaan alur limpah atau spillway daripada Sungai Klang ke kolam banjir Kampung Lombong. Projek ini dijangka dapat menyelesaikan masalah banjir di kawasan USJ1, Kampung Tengah, Kampung Kenangan, Kampung Kuala Sungai Baru, Kampung Seri Aman di daerah Petaling dan Taman Mas Pucung, Taman Putra Prima di daerah Sepang serta Pangsapuri Koi Prima di daerah Kuala Langat. Komponen tebatan banjir ini juga dijangka dapat mengurangkan kekerapan banjir sehingga tahap perlindungan 200 tahun ARI. Ya, dan di Sungai Klang daripada kawasan Lencongan Jaya, Lancong Jaya sehingga USJ 1 Subang Jaya. Manakala projek LRA fasa 2, loji rawatan air Langat 2 fasa 2 berupaya meningkatkan bekalan air di Lembah Klang dengan memanfaatkan projek penyaluran air mentah Pahang Selangor dengan kapasiti 1,890 juta liter sehari. Ini sekaligus akan meningkatkan reserve margin bekalan air negeri Selangor melebihi 20% bila projek ini siap sepenuhnya dan secara langsung loji rawatan air Langat 2 fasa 2 akan dapat menggunakan sepenuhnya sumber air yang dibekal daripada Sungai Semantan Pahang melalui terowong sepanjang 40 km yang siap dibina pada tahun 2015. Untuk makluman semua, setakat ini penyaluran air tersebut hanya dimanfaatkan melalui loji rawatan air 2 fasa 1 dengan kemampuan menerima 1,130 juta liter sehari air mentah daripada Sungai Semantan di Pahang. Dan yang akhir, saya harapkan insyaAllah kerjasama yang baik di antara Kementerian Alam Sekitar dan Air dan Kerajaan Negeri Selangor dan semua pihak yang terlibat dalam jawatankuasa khas ini, kita harapkan dapat memastikan pelaksanaan projek kolam takungan dui fungsi bagi tebatan banjir dan sumber bekalan air mentah untuk Sungai Klang, Sungai Rasau dan loji rawatan air Langat 2 fasa 2 berjalan lancar serta mencapai objektifnya demi kesejahteraan rakyat, keluarga Malaysia yang kita semua kasihi. InsyaAllah mudah-mudahan apa yang kita rancang dapat dilaksanakan dengan sebaik mungkin dan sampai target ataupun matlamat yang telah kita nyatakan tadi. Sekian, terima kasih.
Terima kasih Yang Berhormat Datuk Sri. Acara seterusnya kita teruskan dengan sesi soal jawab bersama pihak media. Persilakan pihak media untuk mengajukan soalan. Kita tahu lazimnya kebakaran air kita ambil daripada hulu sungai. Tapi dengan projek ini berada di sungai. Apa jaminan kerajaan kualiti air yang selamat? Baik, dia konsep dia tap, takungan. Bila kita air daripada sungai itu, kita masuk takungan dulu, dia akan berlaku pemendapan di kawasan tersebut. Dan ini akan mengurangkan kos rawatan air di loji. Dan ini kaedah yang saya fikir lebih baiklah berbanding kalau kita biasa kita ada empangan di hulu. Ya. Menyebabkan bila musim kemarau, kita punya intik akan tergantung ataupun tak sampai. Dan kita melepaskan jumlah air yang banyak sedangkan yang nak ambil itu sikit saja. Jadi dengan konsep tap ini kita yakin dia pertama lebih bermanfaat sekiranya berlaku gangguan pada sumber utama. Ya, contohnya bila berlaku pencemaran sungai utama, kita ada sumber kedua tap kita sekurang-kurangnya untuk tempoh 3 bulan dapat bekal air pada pengguna dan dia tidak terganggu lah. Okey. Soalan seterusnya. Maksima kita jangka untuk tap ni bukan 2028 keseluruhan skim lah, kesemua sekali 5 tahun ni. Tahun depan, awal tahun depan. Ya. Yeah. Kos keseluruhan berapa? Tengok tak ingat. Serasau 1.8 bilion. Tak masuk loji ya, laju kena tanya orang Selangor. Loji Pak Jani Selangor. Loji saya dah Selangor buat mungkin dalam 2 bilion. Bukan 2 bilion. 1.8 kak. 1.8. 1.8, TAPS pun 1.8. Kemudian loji yang kita buat di hulu tu untuk lebih kurang dalam 760 MLD, lebih kurang dalam 2 ke 3, lebih kurang pada 2 bilion lah. Tapi keseluruhan projek penyaluran air daripada Pahang, Sungai Semantan itu telah siap. Yang siap pada tahun 2015 itu kira-kira 3.5 bilion dah siap untuk penyaluran air menggunakan 40 kilometer terowong. Jadi keseluruhan projek kita yang baru yang diumumkan pada hari ini ni dalam anggaran 1.8 campur 1.8 campur 3.6 5 bilion lebih lah. Ada sebarang soalan lagi? Tahu ke rahsia kawasan rasau ya. Kebetulan pagi tadi saya pun turun bersama dengan CKSU dan agensi Jabatan Pengairan Saliran untuk kita melihat persiapan kita di kawasan Kuala Lumpur. Beberapa projek-projek yang sedang berjalan. Yang kedua, dalam masa yang sama sebenarnya kita telah pun naik taraf beberapa kawasan yang biasa terkena banjir dalam tempoh pelaksanaan sekarang kita yakin termasuklah kita dah buat semakan tentang fungsi pam-pam air yang telah pun kita adakan di kawasan yang tahun lepas berlaku banjir besar dan termasuklah meninggikan ban. Ada beberapa ban kita yang pecah yang dulu, kemudian kita dah baiki semua dan kita harapkan dengan apa yang telah kita buat sekarang ni insya-Allah dapat kawal sebelum kita siapkan projek yang saya telah maklumkan tadi. Pagi tadi saya pergi ke di Lembah Kelang untuk tengok beberapa persiapan yang telah pun dibuat oleh pihak JPS. Pusat Pengurusan Sungai Kelang tadi. Yeah. Jadi termasuk juga lah siren-siren yang telah kita tingkatkan pemasangan siren di kawasan-kawasan tertentu. Untuk makluman sebanyak 66 juta kita peruntukkan
telah pun diperuntukkan dan kita pun telah berjalan, dan sebahagian besar tu kita termasuk projek-projek yang telah pun kita siap sebenarnya bagi persiapan menghadapi banjir mungkin monsun tahun ni. Ya. Saya ingat penjelasan yang kita buat di pihak kementerian melalui pelbagai media kenyataan dan sidang media, hatta dalam sidang parlimen kita jawab. Dan ini boleh, tak ada masalah. Kita penduduk dan kita selalu mengalu-alukan saya town hall ke perbincangan. Kadang-kadang penduduk tahu apa yang sedang kita buat. Saya fikir kerjasama erat antara KASA dengan kementerian wilayah kita sentiasa jalin, dan kita boleh maklumkan pada orang ramai apa yang telah kita buat, tindakan-tindakan bersepadu yang telah dijalankan. Ya, tak ada masalah, insyaAllah. Ya. Dengan persiapan dan peruntukan yang dijalankan oleh kementerian dan kerajaan, adakah kerajaan rasa yakin kali ini lebih prepared jika compare dengan tahun lepas, atau situasi Dato' Sri, Dato' sendiri jangka lebih teruk atau lebih baik? Dari segi persiapan, kita tiap-tiap tahun kita buat persiapan sebelum menghadapi musim monsun timur laut. Cuma kali ini kita tengok pengalaman kita dengan perubahan iklim yang berlaku menyebabkan taburan hujan berlaku hampir sepanjang tahun, dan berlaku kawasan-kawasan yang sebelum ini tidak banjir, berlaku banjir. Contohnya berlaku di Baling, berlaku di Yan dan sebagainya. Oleh kerana itu, di pihak kementerian, kita meningkatkan usaha-usaha untuk buat persiapan. Kita tingkatkan, termasuklah untuk pemasangan siren amaran banjir. Daripada 7, kita dah tingkatkan kepada 33 sekarang. Dulu ada 7 saja. Untuk di Lembah Kelang, ya? Bukan seluruh negara, di Lembah Kelang saja, di Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur sebelum ni ada 7 kita pasang, sekarang kita dah siapkan 33. Demikian juga tentang kamera, web kamera daripada 34 kepada 53, dan pusat pemantauan aras air daripada 13 kepada 41, dan pusat pemantauan hujan daripada 30 kepada 53. Ini dari segi peralatan yang kita dah siap pasang, dan kita juga, saya pun dah mengarahkan Jabatan Pengairan dan Saliran bersama dengan agensi-agensi lain untuk memastikan semua peralatan kita berfungsi dengan baiklah. Dan juga saya suka maklum tentang kita tingkatkan ban daripada 100 tahun RI kepada 200 tahun RI. Ini satu usaha yang besar dan kos yang besarlah dibelanjakan untuk kita sama-sama berusaha ke arah mengurangkan impak banjir, sebab kita tak boleh jangka berapa banyak hujan turun, tapi mantauan kita, kita tingkatkan persiapan-persiapan kita lah. Dan suka saya maklum bahawa Perdana Menteri telah pun minta supaya pusat-pusat pemindahan pun telah digazet, dan bekalan-bekalan pun telah mula dihantar ke pagar hadapan untuk persiapan. Ini sebagai persiapan kita. Dan insyaAllah dengan usaha kita, kita harapkan impak banjir pada tahun ini akan dapat kita sama-sama atasi lah. Paling tidak pun mengurangkan impak berbanding sebelum ni. Okey. Air dulu, banjir dulu, banjir dulu. Ni, kita susahkan jangan Selangor pada kalau nak pas. Yang tadi tu, ya, kenapa ini yang diminta ialah Kementerian Wilayah, sebab Kementerian Alam Sekitar dan Air dia ni politik lah, dia masuk ni, tapi dia ni tak sama. Jadi ada dua sistem, satu lagi sistem saliran dalaman. Yeah. Dalaman ni terbahagi kepada kawasan perumahan, kawasan kilang, perbandaran, kawasan industri, kawasan pertanian dan sebagainya. Ini ada pihak-pihak yang jagalah. Kata contohnya tepi jalan tu JKR yang jaga. Kalau dekat dengan lebuh raya, lembaga lebuh raya, ya, mereka yang buat longkang itu, jadi mereka yang menyelenggara. Adapun Kementerian Dalam Sekitar dan Air, kita jaga saliran utama.
lawan pada saliran utama ialah saliran dalaman, ya. Saliran dalaman yang selalunya tersumbat dan biasanya menyebabkan banjir kilat. Banjir kilat ni dua sebab, satu saliran tak cukup ataupun tersumbat, yang keduanya disebabkan oleh hujan yang lempah ramai. Adakah usaha khas untuk melembutkan hati bersatu dan amor? Oh. Sama ada berkesan tak? Okey, itu dulu. Yang ni dulu, yang ni banjir dulu. Banjir. Yang melembab dalam tempoh yang singkat, dia mengungkitkan berlakunya banjir kilat. Yang salah faktornya ialah kan lokal-lokal sumbat dengan sampah sarang dan sebagainya. Dan saya harap dengan kerjasama semua pihak, kita cuba mengurangkan pembuangan sampah di kawasan-kawasan sumber-sumber air lah, ya, longkang, peparitan kita dan sebagainya. Dan saya nak rakamkan dalam petang ini penghargaan kepada Kementerian Wilayah Persekutuan yang telah meletakkan petugas khas di semua hotspot dia, dan sama juga yang dibuat di peringkat Kerajaan Negeri Selangor. Terima kasih banyak kerana kawasan-kawasan hotspot ini telah dikenal pasti dan mereka telah pun buat beberapa tindakan-tindakan awal dan sekurang-kurangnya dapat mengelak banjir kilat berlaku. Okey. Bukan soalan politik. Tapi soal berita ni menjadi berita utama, ya. Okey. Adakah usaha PAS untuk melembutkan hati bersatu dan UMNO untuk bekerjasama di PRU, adakah berkesan? Sempat tak untuk cut off date yang dikabarkan Tan Sri Muhyiddin? Kita PAS bersedia dan bersama-sama lah untuk memperteguhkan muafakat pernyataan umat dengan parti-parti utama yang ada di Malaysia. Kita melihat dalam situasi ekonomi, bebanan kos hidup, COVID-19 dan sebagainya, utama harus diberi kepada perkara tersebut. Tapi kestabilan hanya boleh capai bila ada muafakat politik. Tanpa muafakat politik, kita fikir pengalaman kita sebelum ini akan berulang. Lantai itu PAS kita sedia mengadakan bincangan dengan UMNO, bincangan dengan rakan-rakan dalam komponen Perikatan Nasional termasuk Bersatu, untuk kita melihat ke arah masa depan yang lebih baik dalam konteks muafakat politik di Malaysia. Ya, tapi usaha PAS berhasil tak lembutkan supaya mereka kerjasama PRU? Saya, you tengok macam mana, okey kan? Aku tak tahu lah. InsyaAllah. Datuk Sri, sekarang ni masalahnya Bersatu enggan langsung bekerjasama dengan UMNO. So macam mana nak? Saya fikir reaksi Bersatu tu pun kena tengok reaksi UMNO juga. Kalau satu pihak tepuk tangan, dia tak akan bunyi. Bila saya fikir dua-dua perlu duduk bersama. Sebab Bersatu ni pun sebahagian besar pimpinan UMNO sebelum ini. Kalau kira sejarah politiknya, PAS lebih lama berlawan dengan UMNO berbanding dengan Bersatu. Saya fikir ada ruang untuk kita duduk dan kita bincang. Datuk Sri, sebagai PAS, sebagai orang tengah antara Bersatu dan UMNO, apa antara usaha yang boleh Datuk PAS lakukan? Saya fikir kita perlu adakan perjumpaan dan tidak jadikan media sebagai medan. Media pun kena bantu. Media pun sama kena bantu dalam konteks penyatuan. Jadi kita selalu jumpa, biasa kalau jumpa ni insyaAllah. Sebab tu kita yakin sebenarnya kita masih ada masa. Datuk Sri kata tadi muafakat politik. Kalau kita tengok dalam PRU 14 ada 5 kerusi pertemuan antara PAS dengan Bersatu. Jadi dalam konteks PRU 15 ni macam mana pula? Rundingan tu? Oh, tak ada masalah. Muafakat dalam Perikatan Nasional, saya fikir tak ada isu. Kita duduk, kita bincang. Kita dah jadi tangkuasa. Kita dah tuba tangkuasa peringkat kursi. Cuma kita lontarkan di sana ada 27 kursi yang kalau sekiranya kita bertembung, PN bertemu dengan PN, maka yang akan menang ialah PH. Jadi semua kita yang hadir tak setuju PH menang, kan? Jadi kita tidak supaya muafakat itu dapat kita adakan. Apapun sebenarnya rundingan masih itu berjalan lah. Baik, saya rasa itu soalan yang terakhir, Datuk Sri. Okey, seterusnya saya nak persilakan Yang Berhormat Datuk Sri Tuan Ibrahim bin Tuan Man, Menteri Alam Sekitar dan Air, untuk menyampaikan cenderahati sebuah buku bertajuk Air dan Pembentungan kepada Yang Berhormat Datuk Ali Haris bin Kasim, Setiausaha Kerajaan Negeri Selangor. Dipersilakan. Itu je.
Tolong pandang sini tu. Tolong sini tu. Pandang Acai, Acai Bayati. Okey, tolong pandang sini. Kita kasi belakang tu.